Cucu saya juga. Ah, itu yang nak tahu tu cucu saya juga ya. Okey. Dan ini guru kawan-kawan Upin dan Ipin. Ah, kawan-kawan dan guru-guru ya. Eh. Satu meja dia Upin Ipin. Ah, okey. Okey, terus. Saya dilahirkan di Keluang Johor pada 23 Mei 1970. Ah, oh atas saya sikit ya. Saya dah berkhidmat di KSP hampir 27 tahun pada tahun ini. Ya. Yeah. Tepukan. Dan saya sekarang bertugas di bahagian scanning perkhidmatan di Johor Bahru. Oh, JB. Aha. Okey. Makanan kegemaran saya adalah asam pedas Johor. Ah, asam pedas Johor, okey. Hobi saya ialah melancong. Tapi saya suka melancong buat masa ni dalam negara kita Malaysia je. Saya nak mengenali negara-negara lain dan makanan. Ha, tapi setakat ni sudah melawat semua negeri dalam Malaysia ke? Setakat ni saya dah pergi Sabah. Ha? Pulau Pinang, Terengganu, Pahang. Ya, Melaka tu sebelah seberang ke? Ah, Melaka tu itu dikira macam Selangor pergilah. Itu dikira macam Johor jugalah. Ah, Melaka tu kan. Sebab ibu saya pun berasal daripada Melaka. Dah biasa lah bagi saya. Dah biasa ya. Okey. Semoga cita-cita tercapai ya. Okey.